Saya nombor tujuh. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih kepada Ketua Tinggi di atas satu soalan yang jarang ditanyakan dalam Dewan ini yang berkenaan dengan nasib banduan kita di penjara dan bagaimana mereka diberikan peluang kedua dalam hidup. Untuk makluman ahli yang berhormat, sistem perol mula dilaksanakan oleh Jabatan Penjara pada Julai 2008. Tujuan sistem ini adalah untuk banduan atau orang yang diperol dapat menjalani pemulihan berterusan di luar penjara supaya bersama komuniti supaya proses asimilasi dan reintegrasi yang lebih sempurna dapat dicapai. Semenjak dilaksanakan pada tahun 2008 sehingga 22 Februari 2016, seramai 12,402 orang telah diperol dan juga selesai menjalani uh, perintah perol. Manakala jumlah semasa yang sedang menjalani perintah perol pada 22 Februari 2016 adalah seramai 664 orang. Kejayaan sistem perol banyak bergantung kepada aspek-aspek seperti berikut iaitu penerimaan semula keluarga dan masyarakat di mana kira-kira 85% daripada mereka yang berada bersama keluarga semasa menjalani perintah perol. Orang yang, orang yang diperol yang tiada tempat tinggal atau tidak diterima oleh keluarga boleh ditempatkan dalam rumah perantaraan Jabatan Penjara yang diselia oleh pegawai parol. Sehingga ini seramai 613 orang di parol telah ditempatkan di rumah perantaraan. Kedua, peluang pekerjaan yang tinggi juga merupakan salah satu jaminan kepada orang yang diparol memulakan kehidupan yang lebih terjamin. Lebih 97% daripada jumlah orang yang diparol telah menerima tawaran pekerjaan. Ketiga, masyarakat juga turut terlibat dalam program-program intervensi bersama orang di Perul yang memperlihatkan berlakunya integrasi yang diperlukan. Keempat, pemantauan serta program pemulihan atau intervensi berterusan yang diberikan sepanjang tempoh menjalani tempoh pelepasan secara perol. Berasaskan pemulihan dan pemantauan berterusan serta penerimaan masyarakat semenjak tahun 2008 hanya 2.5% sahaja daripada 12,402 orang yang telah selesai menjalani perintah perul kembali melakukan kesalahan dan dimasukkan semula dalam penjara peluang kedua yang diberikan untuk banduan di negara ini melalui sistem perul menunjukkan satu pencapaian yang amat baik berbanding dengan sistem yang sama di negara luar. Terima kasih Udah Tinggi Terima kasih Tansi Saya ucapkan mengambil kesempatan untuk tanya kepada KDN dan sistem perul kita yang telah berjaya hanya 2.5% dengan izin balik semula 97.5% dapat kerja jadi ini satu progres, proses yang amat baik dan perlu diteruskan cuma soalan saya seterusnya bagaimanakah sistem perlu kita ni dibandingkan dengan pelaksanaan sistem perlu yang sama di negara-negara lain terima kasih terima kasih Tuan Ibu Sistem parol yang dilaksanakan di Malaysia adalah berasaskan kepada prison based iaitu perlalian oleh uh, Jabatan Penjara dan amat bergantung kepada pencapaian dan pemulihan seseorang banduan serta pertimbangan dan pemilihan yang teliti oleh lembaga parol di Kementerian Dalam Negeri. Di samping itu ada komitmen yang tinggi oleh keluarga juga untuk menerima semula banduan tersebut dan banduan yang layak akan berusaha untuk mengikuti program pemulihan yang diatur untuk mereka semasa di penjara. Berasaskan kepada langkah tersebut, didapati kejayaan sistem perol yang diamalkan di Malaysia ini adalah lebih baik jika dibandingkan negara, dengan negara-negara negara luar. Kadar kejayaan ini dapat dilihat dari, daripada kadar residivis ataupun kemasukan semula orang yang diperol ke penjara adalah rendah jika dibandingkan dengan negara, negara luar seperti berikut. Di Australia, kadar residivisnya adalah 12.8%. Di Amerika Syarikat, sebagai contoh di New York, kadar residivisnya adalah 9%. Di California, 13.5%. Di Malaysia, kadar residivisnya hanyalah sebanyak 2.5%. Jadi jelas program payroll di negara kita ini amat berjaya sekali berbanding dengan negara-negara barat yang lain. Terima kasih. Membantai. Terima kasih Speaker, terima kasih Muhammad kepada Menteri. Persoalan saya berbangkit kepada isu peril yang sebut tadi ya. Saya pertamanya ingin menanyakan sebelumnya dua sesi lepas Menteri KDN telah menyatakan keperluan untuk KDN mereformasikan penjara kerana terdapat banyak undang-undang lapuk termasuklah yang hampir berusia 70 tahun yang wujud dalam sistem yang menyukarkan keadaan khususnya banduan di penjara. Isu kedua berbangkit dengan semua isu reformasi dan keperluan untuk mempertahankan kredibiliti moral KDN. Apakah um, maklum balas daripada KDN memandangkan dalam persidangan hak asasi manusia di PBB baru-baru ini pada 10 Mac, pesuruh jaya tinggi uh, hak asasi manusia PBB Prince Zaid Al-Rad telah menyatakan keperluan pembebasan Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana merupakan seorang tahanan yang ditahan secara haram pelanggaran dengan undang-undang uh, sedunia. Saya mohon maklum balas atas persoalan saya bangkitkan satu dan dua. Terima kasih, Nasi Fika. Menteri, Menteri soalan spesifik mengenai dengan parol. Pendapat saya soalan yang bermat dari perlembapan tadi itu jauh melincong daripada soalan asal terpulang kepada menteri untuk jawab Mohon tiba. pertimbangan Tuan Speaker kerana sekurang-kurangnya yang saya sebut saya rujuk kepada apa yang menteri katakan kalau tansri tak bagi tak nafikan bagaimana lagi nak tanya Tuan Speaker mohon pertimbangan inilah ruang yang ada inilah tempat yang sepatutnya alam bermart alam bermart dulu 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 setiap soalan mesti ikut peraturan mesyuarat kalau ianya tidak mengikut peraturan mesyuarat Apapun alasan kita bawa sisi ini, ini saja sebab kita untuk bertanya. Bermakna tidak saya terima. Karena harus kita juga bersikap adil kepada kemana persoalan itu ditujukan. Sama ada dia sudah ada persediaan untuk menjawab atau tidak. Jadi itu sebab saya tidak benarkan. Saya katakan kepada Menteri, Menteri saya kata ini melanggar peraturan suara. Tetapi kalau juga mau menjawab, boleh. Sila Menteri. Saya akur pada uh, ruling uh, Tan Sri. Cuma saya nak jawab di sini adalah sistem penjara di negara kita ini ya, dilaksanakan dengan begitu baik. Sebab tu ramai orang nak ambil cara perul. Dan kadar residivis di penjara kita pun amat rendah. Jadi saya tak faham kenapa ada uh, tomahan bahawa sistem penjara kita masih lagi perlu di Uh, pertingkatkan lagi. Untuk saya Okey, dia ya, hormat tepat. tanya menteri. Uh, saya rujuk jawapan menteri itu saja. Bukan daripada peringkat saya. Itu jawapan saya pada hari ini. Sila saya benarkan satu lagi. Sila. Terima kasih Tan ini Ni Pertua. Terima kasih Mak Menteri. Pertamanya saya nak maklumkan di Kuala Selangor ni kita ada pusat correctional dan juga sepadan uh, Kuala Selangor ni adalah penjara Sungai Buloh. Dan nah, setentunya saya melihat dalam Kuala Selangor ini, saya dipahamkan ada tiga uh, banduan yang dikenakan perol yang dalam pemantauan sistem perol. Cuma saya nak tanya kepada Yang Menteri, saya nak melihat dari segi pendidikan, soal pendidikan. Bagaimanakah kaedah khusus ni daripada Jabatan Perol untuk uh, memberikan peredahan pendidikan, terutama sekali memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang peluang kedua kepada banduan-banduan yang dikenakan uh, parol ini supaya ia akan diberikan uh, satu gambaran yang positif kepada masa depan banduan ini untuk diterima masuk dalam masyarakat. Terima kasih Terima kasih Kuala Sangu yang pentingnya dalam proses pemulihan untuk program parol ini setiap banduan yang memasuki program ini perlu mendapat sokongan daripada keluarga mereka itu merupakan uh, contoh yang paling baik. Kedua, pemantauan dan pemeriksaan diadakan di kediaman dan juga di tempat kerja oleh pegawai payroll. Ketiga, banduan tersebut dimestikan untuk mengikuti program pemulihan yang dilaksanakan.